Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama kami, Hakim Rahman dan Hafizi Rosli. Kita nak bercakap mengenai kejayaan yang membanggakan nama negara, di mana pasukan Malaysia Warrior telah mengharumkan nama negara selepas mereka menjuarai kejohanan bola sepak Piala Global J Green Sakai. Ini untuk kejohanan bawah 12 tahun ya, di Osaka, Jepun. Dan lebih manis lagi, kejayaan ini dibuat pada Hari Malaysia, itu pada 16 September lepas. Dan dalam aksi final di pusat latihan bola sepak kebangsaan Jepun, J Green itu, skuad muda negara ini mengalahkan pasukan Division 2 Liga Jepun, Ventforet Kofu 2-0. Mengambil latar belakang kejayaan itu, kita mahu bincang lebih lanjut pengajaran yang boleh diambil serta ilmu yang dicedok di Osaka itu. Dan kita bersama dengan pasukan tersebut berada di studio Esra Wani. Kita yang pertamanya kita ada saudara Azhari Abdullah, itu pengurus pasukan Malaysia Warrior bawah 12 tahun. Terima kasih Cik Azhari bersama kami di Esra Wani di Awani pagi. Dan juga dalam masa sama di bilik berita kita juga ada Zarudin Jilan, iaitu penolong jurulatih Malaysia Tiger dan juga merupakan jurulatih Akademi Tunas NFDP, iaitu National Football Development Program Kuantan. Dan masa sama juga kita bawakan dua pemain yang bertarung mengharumkan nama negara kita. Di studio sekarang ni kita bawakan ini Aish Al-Hakim, merupakan pemain Malaysia Warrior. Dan di bilik berita kita ingin memperkenalkan Ahmad Zamil Zakwan Syamsul Kamar, pemain Malaysia Warrior. Terima kasih kepada semuanya yang berada di studio, yang berada di bilik berita bersama kami di awal pagi. Kita nak berbincangkan mengenai wira kecil ini yang beri gelombang besar kepada bola sepak negara kita sebenarnya. Pertamanya kita nak ucapkan tahniah, syabas dan tahniah kepada Aish, kepada siapa lagi, Ahmad Zamil, dan juga kepada barisan jurulatih yang berjaya mengharumkan nama negara. Cumanya sebelum kita nak bincang lebih lanjut ni, kita nak tanyalah Aish. Ini kan Aish Al-Hakim, macam mana kat Jepun tu? Seronok main bola kat sana? Seronok dapat jumpa kawan-kawan semua yang dekat Jepun, main lawan tim lain lah. Ada kawan-kawan kat sana? Ya. Ke pergi dengan kawan-kawan? Dapat jumpa kawan-kawan. Dapat jumpa kawan-kawan baru lah. Okey, apa beza main kat sana? Sini macam panas sikit ke? Sana sejuk ke macam mana? Sana panas lah, sama dengan cuaca sini lah. Tapi sana lagi best sebab diorang punya pemakanan, diorang punya macam permainan semua lah lain. Nampak macam berlainan sikit lah. Itu pengalaman-pengalaman diorang dekat Jepun, dekat Osaka itu. Dan kita nak terus tanya kepada Ahmad Zamil. Ahmad Zamil di bilik berita, kita nak tanya sikit. Macam mana agaknya perlawanan kat sana, okey tak Ahmad Zamil? Perlawanan kat sana okeylah. Tapi cuaca agak panas lah. Agak panas daripada sini ke macam mana? Agaknya biasa tak dengan cuaca-cuaca panas macam tu? Tak lah. Tak sangat. Tak penat ke main dengan cuaca dalam cuaca panas tu? Penat. Tapi kena usaha lah. Itu semangat yang diorang tunjukkan. Akhirnya berjaya mengharumkan nama negara kita. Kita nak tanya kepada pengurus pasukan. Pengurus pasukan Malaysia Warrior ni bawah 12 tahun. Mungkin Cik Azhari nak ceritakan sikit. Apa agaknya, mungkin dapat dijelaskan mengenai visual yang kita tunjukkan ini. Kejayaan-kejayaan mereka. Mungkin nak ceritakan sikit pengalaman-pengalaman di sana yang ingin dikongsikan kepada kita semua, Cik Azhari. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bagi pihak diri saya lah yang dijemput khas untuk program Esra Wani ini. Saya nak sampaikan dululah ucapan terima kasih banyak kepada pihak Esra Wani kerana menjemput saya dan juga tiga orang lagi wakil kita yang pergi ke pertandingan di peringkat kebangsaan, peringkat antarabangsa di Osaka. Jadi untuk peringkat awal ni, makluman yang saya boleh kongsi bersama, alhamdulillah. Sebab dalam kita punya cita-cita kita sebelum berangkat ke Osaka, target kita memang impian tu nak jadi juan. Walaupun persediaan awal yang kita buat, dia nampak sedikit kegusaran lah di pihak saya dan sebagai pengurus dan juga di pihak jurulatih. Sebab pelajar-pelajar yang mewakili Malaysia ni, Malaysia Warrior dan juga Malaysia Tiger ni adalah pelajar-pelajar yang mengambil UPSR.
Jadi hari yang terakhir peperiksaan diambil, petang tu kita akan bergerak ke Kuala Lumpur untuk bergerak ke Osaka pada malam. Yang inilah menjadi satu kegusaran. Tapi alhamdulillah sejarah telah tercipta pada 16 September. Bersempena dengan Hari Malaysia, kita mencipta sejarah. Julung-julung kali dalam pertandingan ini. Dan saya juga nak merakamkan jutaan terima kasih banyak-banyak kepada Yakub Malaysia yang menjadi sponsor ataupun penaja kita yang utama dalam pertandingan di Osaka. Kita nak apa ni, Ahmad Zamil dan juga Aish, kepada kedua-dua pemain Malaysian Warrior ini, gambar ni, visual yang ada sekarang ni, ini pada perlawanan sepanjang perlawanan ada di sana ataupun pada perlawanan aksi akhir final? Perlawanan di sana lah, liga. Okey. Apa bezanya main dekat sana dengan main dekat sini? Sebab kita bukan lawan dengan pasukan yang sama di Malaysia, tapi pasukan antarabangsa ni. Daripada Indonesia ada, daripada Jepun ada. Sebab kalau macam lawan macam ni, saya nak tahu macam mana diorang main. Diorang macam fokus lah dalam game semua. Tak ada pun marah-marah. Tak ada pun macam main sorang-sorang lah. Di sini orang banyak main pas bola, semua main lah. Diorang main pas bola semua, one touch lah. Diorang macam main teamwork. Aish main di posisi? Tengah. Tengah. Siapa tu? Zamil. Zamil? Main di posisi tengah. Oh, tengah juga. Okey, so mungkin nak cerita, mungkin. Okey, Zamil nak ceritakan tak dengan kita semua, nak kongsikan kepada kita semua apa agaknya bezanya taktikal dari segi permainan antara player-player daripada luar negara dengan Malaysia ni. Kalau sebelum ni kita selalu main dengan pasukan-pasukan kat Malaysia, tapi bila kita pergi ke Osaka sana, kita ada lawan dengan negara-negara luar, bagaimana taktikal mereka itu sendiri? Taktikal dia orang bermain dengan teamwork, main pasir, mantu. Ahmad Zamil, Ahmad Zamil kan, kalau kita lihat antara yang paling comel lah, paling besar kecil lah kan, untuk mereka yang berumur 12 tahun, macam Aish 12 tahun dah tinggi, tapi Ahmad Zamil ni kecil sikit. Nak jadi midfielder ni tak sukar ke nak berhadapan dengan pemain-pemain antarabangsa ni yang mungkin saiz dia lebih besar sedikit? Tak suka. Kita usaha-usaha lebih gigih lah. Baru kita dapat benda yang kita nak. Okay, kalau kita tengok saiz pemain-pemain daripada luar negara tu, diorang ni agak besar. Agak waktu first masuk kat padang tu, agak rasa macam ada down tak sikit. Dia ni besar ni, confirm dia hebat. Macam mana? Mungkin nak kongsi ataupun nak kongsi dengan kita semua. Memang ada. First game ada ketakutan sedikit lah. Tengah sizing besar. Tapi lepas tu? Lepas tu macam mana? Agak boleh kawal tak emosi tu? Boleh tengok lah, diorang ni sebenarnya besar je, tak hebat mana pun. Macam tu lah. Tengah sizing sama je. Kita sama taraf lah. Aish, menjadi pemain bola ni mesti tengok, selalu tengok bola. Siapa idola yang Aish nak jadi bila dah besar nanti? Aish, idola Aish kalau dah besar nak jadi macam Ronaldinho lah. Ronaldinho. Okey, satu impian yang besar dan kita mendoakan semoga menjadi Ahmad, kenyataan. Ahmad Zamil pula. Siapa idola? Idola Pele. Pele. Jangan-jangan Pele. Kenapa Pele? Pele rasanya sewaktu Pele beraksi, saya pun tak sempat nak tengok semua permainan Pele. Tapi Ahmad Zamil ni menjadikan Pele sebagai idola. Kenapa Pele? Sebab saya tengok video dia dan tengok free kick dia lain-lain lah. Dan itu mungkin dijadikan contoh inspirasi buat Ahmad Zamil ni. Kita nak tanya kepada Encik Zahiruddin, sebagai jurulatih lah, apa agak-agaknya potensi yang dikesan ada dan juga yang perlu digilap dalam kalangan pemain bawah 12 tahun ini, Encik Zahiruddin? Okay, apa yang saya nampaklah, pemain-pemain cilik kita ni, dia berasa yakin apabila bola di kaki dia tu. Yang itu yang kita nampak, yang itu yang kita perlu beri keutamaan lah, untuk kita pilih dia untuk menjadi pemain yang
yang berbakat yang yang boleh membawa cabaran negara untuk satu hari nanti. Baik, kita nak melihat lagi kepada kejayaan pasukan Malaysia Warrior ini bukan hanya apa yang berlaku di Jepun. Dan kejayaan ini tidak sepatutnya berhenti sekadar di Jepun sahaja. Kerana ini mereka adalah skuad pelapis yang mempunyai bakat dan potensi besar untuk dibawa ke tengah. Dan kita nak berbicarakan mengenai perkara itu selepas kita kembali daripada rehat ini. Kembali dalam Awani Pagi, kita sedang membicarakan mengenai kejayaan skuad cilik kebangsaan iaitu Malaysia Warrior yang mengharumkan nama negara dalam kejohanan bola sepak Piala Global J Green Sakai bawah 12 tahun di Osaka, Jepun pada 16 September lepas. Dan kita ada jurulatih dan juga pemain Malaysia Warrior ini di Astro Awani pagi ini. Dan saya nak terus pergi kepada jurulatihnya lah, jurulatih ataupun pengurus pasukan. Cik Azhari Abdullah, tadi awal-awal tadi ada sebut mengenai kebimbangan ataupun kegusaran untuk nak bawa pemain-pemain ini pergi ke Jepun kerana mereka ini ada yang kebanyakan mereka semua 12 tahun mengambil peperiksaan UPSR. Jadi berapa lama sebenarnya tempoh nak melatih mereka ini dan cukup ke tempoh singkat itu? Okey, mengenai persoalan tu saya boleh gambarkan macam inilah. Apabila pemain-pemain kita yang Malaysia Warrior ni bola lepas saja habis ambil UPSR. Macam saya timbulkan tadi, berlakunya kegusaran kalangan kami yang mengurus sebab tim ni nak pergi lawan ni peringkat antarabangsa. Dan terutamanya kita nak pergi ke Jepun yang akan kita hadapi pasukan-pasukan yang hebat. Tapi alhamdulillah, sebab saya yakin penuh dengan kemampuan kedua-dua tim kita ni sebenarnya. Sebab sebelum dia orang ambil UPSR pun kita ada latihan khas untuk dia orang. Cuma mungkin masa selepas UPSR nak ambil tu dia jadi kurang, dia jadi terhenti. Sebab tu bila dah kita pergi ke Osaka. Yang menjadi kegusaran tu memang berlaku sebab first game ataupun perlawanan yang pertama kita melawan dengan tim tuan rumah yang kalau ikut tafsiran kami ni semua memang kuat. Tim tu sebab first game tu kita hak Malaysia Warrior ni kena 4-0. Tapi mungkin masa tu saya boleh terima dan juga kejurulatihan Cikgu Ridwan dan juga Cikgu Khairul Afimi, kita berbincang kita boleh terima lagi sebab kemungkinan besar pemain-pemain kita tak boleh nak mengata apa menyesuaikan dengan keadaan hak first game tu. Dan kita akan cuba untuk game yang seterusnya bagi kita atasi, kita selesaikan masalah tu. Jadi alhamdulillah. Dan impian kami ini jadi kenyataan. Sekiranya kita dapat masuk final, kita berjanji kita nak lawan semula dengan pasukan yang tewaskan kita. Tapi nasib dream team tu, hak tuan rumah tu, dia tersangkut di separuh akhir. Jadi kita sebab tu kita lawan dengan tim lain. Dan alhamdulillah, perlawanan yang kita hadapi tu, saya rasa terharu sebab kedua-dua jurulatih daripada Malaysia Warrior bagi kata-kata semangat yang cukup kuat dekat pemain-pemain kita. Sebab apa? Sebab 16 September itu adalah Hari Malaysia. Kan? Jadi kita nak ambil kesempatan ini nak cerita sejarah sebab inilah kejohanan yang julung-julung kali dibuat di yang kita sertai di bawah yang apa penaja daripada Yakub. Dan itu kita nak pada pada bukti. Aksi kedua lah masa menentang apa Osaka 2-1. Ya. Dan kemudian mengenepikan wakil dari India kalau tak silap saya kan. Ya. India di separuh akhir dan pergi ke final. Ya. Dan itu kalau nak cakap mengenai persiapan mereka lah dari segi mungkin berikan persediaan mental. Dan kalau kita nak cakap dari segi bagaimana agaknya latihan-latihan diberikan sebelum mereka bergerak ke sana dan apakah cabaran-cabaran lain untuk meyakinkan ibu bapa terutamanya mereka ini sedang menduduki UPSR dan bagaimana juga ibu bapa itu dapat menerima ataupun keyakinan itu dapat diberikan kepada ibu bapa untuk benarkan anak mereka ini mengadakan latihan dan juga dapat pergi ke Osaka sana.
Okey, mengenai persoalan itu, kalau saya boleh bagi gambaran macam inilah. Sebab Malaysia Warrior ni ikut asalnya adalah daripada Kedah Warrior yang menjadi Johan di peringkat kebangsaan. Jadi semua pemain-pemain tu ada di Kedah. Dan kita di kita ditopaklah oleh 5 lagi pemain daripada akademi daripada negeri lain. Cumanya masa untuk bersama dengan dia orang ni, 5 orang ni, dia akan jadi masa yang suntuk bagi kita. Dan di Kedah, saya sebagai pengurusi teknik atau negeri dan juga pengurus pasukan dalam tim ini, kita berbincang dengan jurulatih. Sebab dia ada macam kita buat latihan, selalu kita ada perjumpaan ataupun kita ada planning kita tu. Kan? Setiap minggu, ujung minggu kita buat. Bagaimana dia orang ni sentiasa bersama. Sebab tu saya rasa keserasian tu masih wujud. Dan tak timbul kebimbangan kalaulah mereka sukar untuk menyesuaikan keadaan tu. Saya nak bawa apa yang dikatakan oleh Azhari ini kepada Zahiruddin, kerana Zahiruddin juga merupakan penolong jurulatih Malaysia Tiger. Dan kita semua maklum, mungkin yang tak berapa familiar, sebenarnya Malaysia hantar dua pasukan, Malaysia Warrior dan juga Malaysia Tiger. Malaysia Warrior menjuarai kejohanan itu, tapi Malaysia Tiger kurang bernasib baik, berada di kedudukan ke-13 kalau tak silap saya. Jadi Cik Zahiruddin, apa yang dikatakan oleh Azhari tadi itu, pemain ini asal daripada Kedah, apa tadi pasukan Kedah? Warrior. Kedah Warrior. Kemudian dikumpulkan dan tak banyak masa bersama. Adakah kurangnya waktu berkualiti antara pemain ini antara penyebab sukar untuk Malaysia Tiger mengikuti jejak langkah Malaysia Warrior? Itulah, macam kami sebenarnya masalah lah, sebabnya pemain-pemain di pasukan Malaysia Tiger ni terdiri daripada pemain-pemain yang terpilih masa kejohanan Yakut Global Cup di Bukit Jalil hari itu. Jadi pemain-pemain tu daripada Negeri Sembilan, Selangor. Jadi tim campuran, dia orang tak pernah main sekali. Kan? Jadi keserasian tu jadi masalah lah. Dia orang tak serasi sama-sama dia orang. Tapi waktu training tu kita terhad. Sebab kita cuma training satu hari je. Maknanya lepas UPSR, habis PSR, dia, malam tu dia kena lapor diri kat Bukit Jalil, esok pagi tu nak training. Dan jadi memang satu hari tu untuk nak dapatkan keseragaman tu agak jadi masalah lah. Sukar sebabnya kan dia kena ambil masa lah untuk nak dapatkan keseragaman antara pemain-pemain ni. Okey, Aish dan Ahmad Kamil. Senang, Ahmad? Ahmad Zamil. Macam mana nak cari keserasian tu main dalam satu pasukan tu? Nak cepat kena adapt tu? Sebab masa ada orang habis PSR tu, saya belum habis lagi sekolah Cina. Sebab saya habis PSR hari Khamis lah. Hari Khamis tu saya tak pergi training lah. Lepas tu, orang semua dah training. Petang tu orang pergi airport, saya pergi airport lah. Jumpa ke airport terus? Ahmad Zamil pula? Saya dapat kerahsian dalam game je lah. Masa training, saya buat sungguh-sungguh. Lepas tu, passing dalam game buat. Maksudnya jumpa keserasian, bau ngam, main sedap tu bila dalam game? Okey. Okey, terima kasih. Kita perlu berhenti. Selepas ini kita nak bercakap perkara yang lebih bersifat fundamental asas, iaitu pembangunan sukan bola sepak di peringkat akar umbi ini. Kita berhenti seketika, kembali selepas ini. Sekali lagi bersama saya Hafiz Rosli dan juga Hakim Rahman, kita nak bincangkan mengenai kejayaan pasukan bawah B12 Malaysia Warrior yang juga menjuarai Piala Global J Green. Kita bawakan pengurus pasukan, kita bawakan jurulatihnya dan kita bawakan juga dua pemain ke Awani Pagi pada hari ini. Kita nak bercakap kepada Encik Azhari Abdullah, sebenarnya bagaimana program pembangunan bakat di peringkat negeri ataupun zon boleh membantu memperluaskan bakat mereka.
ke peringkat lebih tinggi apabila pemain-pemain ini meneruskan haluan masing-masing tahun depan, iaitu berusia 13 tahun ini. Okey, mengenai pembangunan bakat di bawah umur lah, maksud orang 12 di sekolah-sekolah rendah di negeri Kedah. Saya buat contohlah di negeri saya ni. Sebelum tu saya nak ambil kesempatan juga dalam program ni, saya nak ucap terima kasih banyak-banyak kepada Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, khususnya daripada unit sukan. Sebab segala perancangan ataupun apa yang kita nak rancang, kita nak buat tu, saya dapat sokongan penuh daripada Jabatan Pendidikan Negeri. Sebab tu khususnya kalau di Kedah ni, kita tak timbul masalah waktu. Alhamdulillah. Sebab tu saya pun dalam pembentangan kepada jabatan pun, saya ada buat sasaran. Dan sasaran ni, alhamdulillah pada tahun ni, 2019 macam Kedah ni, saya rasa satu pencapaian yang hebat. Hebat sebab dalam pertandingan di peringkat kebangsaan, Hak Yaakob, bawah 12, kita menjadi Johan. Lepas tu peringkat kebangsaan untuk MSSM, bawah 18, kita juga Kedah menjadi Johan. Jadi saya rasa satu platform yang terbaik. Dan saya juga nak ambil kesempatan di sini. Saya nak ucap tahniah juga kepada jurulatih-jurulatih daripada program pembangunan bersepak negara. Sebab semenjak tertubuhnya program pembangunan bersepak negara ni, barulah kita nampak jurulatih-jurulatih ni boleh mendidik, memberi kemahiran bagaimana nak bermain bola yang sebenar. Sebab kalau ingat dalam 10 tahun yang terdahulu, kalau kita tengok peringkat umur 12 tahun ni, kalau dia nak main, dia, kita yang di luar ni pun kita akan risau kalau bola tu nak back ke belakang balik. Sekarang ni kita tengok untuk kategori bawah 12, kita dah nampak apabila adanya akademik tunas di setiap negeri, kan, kita dah berjaya menghasilkan satu kualiti kemahiran yang setiap pemain dapat. Itu yang terbaik. Sebab kalau kita nak hantar ke penjaga gol contohnya, kita dah berani lah. Kita ada keyakinan yang tinggi berbanding dengan dulu. Dulu ni kita dah bawa je asyik ke depan. Habis bila tak sampai, tak capai kita punya hasrat. Saya nak bawa kepada Cik Zahirudin. Cik Zahirudin merupakan juga base ataupun merupakan jurulatih Akademi Tunas Program Pembangunan Bola Sepak Negara NFDP di Kuantan. Apa yang berlaku di Jepun itu merupakan hasil pembangunan di peringkat akar umbi. Cumanya adakah apa lagi perkara-perkara yang boleh kita tambah baik di masa hadapan, kerana kita tidak mahu apabila kita sudah capai satu kejayaan ini, kita sudah selesa dengan apa yang ada dan tidak lagi meneruskan, tidak menggilap bakat anak-anak muda ini. Ya, pada pendapat saya lah, macam program dalam program ni kita kena banyakkan bengkel-bengkel, kursus-kursus untuk jurulatih supaya kita dapat model-model baru untuk kita terapkan untuk pemain-pemain kita bermain model football. Sekarang ni kita nampak pattern permainan bola sepak di Malaysia di peringkat akar umbi kan, dah nampak kita tak main macam dulu lagi dah. Sekarang ni kita kalau kita nak main bola, kita start daripada goalkeeper akan bagi pada defense, kita akan start daripada bawah. Tak ada dah dapat bola macam goalkeeper dapat bola, tendang ke atas. Jadi bila sampai ke atas tu, kita tak tahu siapa yang akan dapat bola tu, siapa yang menang bola. Jadi kalau kita start daripada bawah ni, kita nampak ada pattern lah budak-budak ni bermain sekarang. Saya nak bertanya satu soalan kepada kedua-dua jurulatih dan juga pengurus, Azhari dan juga Zahirudin ini. Kita lihat apabila produk daripada program-program pembangunan bola sepak di peringkat akar umbi ini telah mula membuahkan hasil, tetapi selepas mereka mencatat kejayaan pada usia muda, apabila mereka meningkat usia remaja, dewasa, sukar untuk mengekalkan momentum ataupun prestasi keserasian untuk mencapai kejayaan di peringkat lebih besar lagi. Contohnya saya ambil kira, kali terakhir Malaysia skuad senior ataupun skuad yang memenangi piala adalah ketika Suzuki Cup AFF Suzuki Cup. Pasukan tu kita macam tim Safi Sali ketika itu telah bermain ketika di peringkat sekolah sukan Bukit Jalil. Jadi macam mana nak maintain bakat ataupun mengekalkan bakat yang sedia ada ini terus bersinar apabila telah digilap pada usia muda ini? Okey, apa yang saya boleh gambarkan di sini,
pemain-pemain yang di bawah umur 12 tahun. Apabila dia dapat menghasilkan kualiti permainan yang hebat, yang bermutu, kita ada panel daripada program pembangunan bola sepak negara yang akan pilih. Sekarang ni kita ada tiga yang saya boleh cerita di sini. Yang pertama, Akademi Muhtadhari. Lepas tu Sekolah Sukan Malaysia. Dan juga satu lagi, untuk setiap negeri, kita ada Sekolah Sukan Negeri. Jadi pelajar-pelajar ni, pemain-pemain ni, sekiranya dia orang dah mencapai tahap yang terbaik berbanding dengan pemain-pemain yang tak dapat kelebihan tu, sepatutnya kita kena rebut peluang tu. Dan sebab tu saya tengok, bila macam semalam pun saya baca paper, tengok produk pertama yang dihasilkan melalui NFTP. Yang kita faham malam, apa, Luqman Hakim dah pun sign kontrak dengan Belgium, Club Belgium. Kan, VK Kastrik, tak silap saya, malam. Itu satu gambaran yang cukup jelas. Dah usia yang muda, 18 tahun, dah boleh tak sign. Dan saya yakin, kalau program ni dapat dilaksanakan dengan baik, InsyaAllah. Okey. Kita nak tanya kepada pemain-pemain kita, selain daripada untuk menjadi player bola sepak yang berjaya, mungkin ada cita-cita mereka yang kita nak dengar. Apa cita-cita untuk Aish? Cita-cita Aish nak jadi pemain terbaik dunia lah, macam Ronaldinho. Ronaldinho pun pemain terbaik dunia kan. Saya nak jadi macam dia. Dia macam kecil-kecil dah training macam kat rumah seseorang. Untuk Zamil pula bagaimana? Apa cita-cita Zamil? Cita-cita Zamil ingin membawa nama Malaysia ke Piala Dunia. Wow, satu cita-cita yang sudah lama kita tidak kita dengar. Satu perkara kita impikan sejak sekian lama, dan kita harapkan segala program pembangunan di peringkat Akar Umbi, sama ada di Akademi Muhtadhari ataupun di program pembangunan bola sepak NFDP ini juga terus melahirkan ataupun mencari bakat-bakat yang berada di seluruh negara ini untuk membuatkan bukan saja impian Ahmad Zamir tercapai, tapi impian seluruh rakyat Malaysia tercapai untuk kita beraksi di peringkat Piala Dunia dan menjulang Piala Dunia. Baik, terima kasih kepada semua tetamu-tetamu yang hadir pada pagi ini. Kita ucapkan selamat maju jaya, tahniah kepada semua mereka. Sekian saja Awani Pagi, dan saya Hafizie Rosli. Kiraman, jumpa lagi.